Bukit kata Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Datuk Pusi. Saya ingin uh, Bahas tentang uh, Tajuk 030200 IKBN Cuma sebelum saya uh, Menyatakan beberapa pandangan tentang perkara ini Saya fikir tadi ramai yang kata-kata Parlimen, yang berhormat telah Berikan pandangan Tentang pembangunan sukan, belia dan sebagainya Saya tidak Yakin bahawa Menteri ataupun Timbalan Menteri akan jawab dengan baik dalam masa yang terbatas uh, Kita pun tidak mahu seperti uh, patah Melayu seperti anjing menyalak bukit Kita bercakap degar-degar tapi kementerian akhirnya ambil rendah tak rendah Saya fikir elok kalau katakan uh, perlu kepada suatu perubahan yang besar uh, Saya cadangkan kepada kementerian supaya mana-mana anggota parlimen yang berminat Untuk memberikan pandangan terhadap permohonan beli dan sukan kita panggil, buat satu close door dengan izin perbincangan dan kemukakan pangan pandangan ini dan kita senaraikan masalah-masalah yang boleh dan tidak boleh kita atasi. Kalau tidak, setiap kali sidang uh, Dewan Rakyat kita akan mendengar tindakan-tindakan dan kritikan-kritikan yang mana saya fikir kekecewaannya ialah sekadar 10% ataupun 20% saja yang kementerian dengar. Yang lain seolah-olah kita tidak berikan perhatian. Uh, bagi uh, IKBN ini, saya setuju berpandangan wakil rakyat tadi soal kemahiran. Penting. Uh, dan dari satu kajian, khazanah, report, laporan khazanah, institut khazanah. Yang menyatakan bahawa hanya 36% saja mereka yang menduduki SPM ini melanjutkan pelajaran sehinggalah ke peringkat yang lebih tinggi. Selebihnya tidak ada. Dan oleh kerana mereka tidak ada ruang, sewajarnya lah IKBN ini menjadi antara tempat fokus untuk mereka yang tidak boleh maju sampai ke peringkat universiti, masuk ke dalam bidang kemahiran ini. Cuma, saya diberi maklum bahawa IKBN ini tidak diiktiraf oleh JPA. Maknanya mereka yang masuk dalam IKBN dapat kemahiran tapi tidak diiktiraf oleh JPA. Dan bila saya semak di dalam portal MQA, bila saya klik dekat IKBN ini, memang tak ada institusi kemahiran beliau yang diberikan pengiktirafan. Apakah saya salah? Kalau saya salah, saya minta kementerian betulkan. betulkan. Kalau perkara ini betul-betul berlaku, maka sewajarnya kementerian perlu perkasakan AKBN ini berikan pengiktirafan kepada graduan-graduan ataupun mereka yang lepas daripada AKBN, Kalau tidak, sekadar kita belanjakan sejumlah wang untuk uh, menambah baik, melakukan transformasi tapi akhirnya tidak diiktiraf. Jadi tidak ke mana juga. Anak-anak uh, yang ingin mencapai kecemerlangan ini masuk dalam bidang kemahiran uh, tapi tidak diberikan ruang yang secukupnya untuk belajar. Ya, Batu Pahat. Silakan. Ya, silakan. Dato' Bungsi Bukit Katil tadi menyebutkan soal memperkasa IKBN. Uh, bagaimana kalau saya mencadangkan uh, IKBN ini diperkasakan untuk menjadi jembatan uh, daripada pelajar yang keluar SPM menyambungkan kemahiran-kemahiran dan juga keupayaan mereka yang sesuai untuk mereka masuk ke pasaran pekerjaan. Karena kalau kita lihat program IKBN dan sebenarnya mana-mana program pun yang disebut dalam pembangunan belia dan juga sukan tadi, seharusnya memenuhi beberapa kriteria. Pertama, dia menyelesaikan masalah. Masalah kita sekarang, masalah belia yang menganggu. Masalah belia kita yang menganggu, keluar SPM tak sesuai dengan pekerjaan dengan pasaran pekerjaan. Ya. Yes masalah kita dipenuhi pasaran pekerjaan dipenuhi oleh uh, oleh parti dan lain-lain masalah lagi. Jadi kalau soal memperkasakan IKBN ini, kalau kita mau dapat kesan yang berbeza, maka pendekatan harus berbeza. Kalau kita ulang saja, dia punya ulang tayang program-program yang selama ini dibuat, maka kita akan kes, dapat kesan yang sama. Jadi bagaimana pandangan Bukit Katil? kalau kita mencadangkan supaya pertama tadi dia mesti menyelesaikan masalah belia kita yang menganggu ini yang membawa macam-macam masalah sosial jadi mestinya mesti membangun generasi muda yang atau anak-anak muda lepas sekolah yang boleh mandiri akhirnya terima kasih terima kasih Betul Pahat saya setuju dengan pandangan itu itulah maksud lebih kurang yang saya sebutkan tadi pada awal tentang reformasi yang harus dilakukan di IKBN dan uh, saya jadikan sebagian daripada uh, ucapan perbahasan saya dan mohon kementerian untuk ambil tindakan perkara yang kedua yang buat berkusi ialah perkara 050800 iaitu pengurusan isu sukan negara saya ingin merujuk terus kepada soal um, yang berlaku saya fikir kebanyakan wakil rakyat telah pun sentuh tapi yang lebih penting sekarang ni ialah soal agensi anti-doping uh, Malaysia Adama sini saya membaca portal uh, BN BBC yang uh, memuatkan berita. Ini musim atlet negara terjebak dalam penggunaan dadah. Dan saya fikir ini satu perkara yang penting. Kita teliti jawapan Menteri Belia sendiri dalam penggulungan peringkat asal. Bahawa Adamas ini menjalankan ujian saringan sebelum atlet menyertai mana-mana pertandingan di dalam dan di luar negara. Tanpa mengira jenis sukan berisiko tinggi ataupun berisiko rendah. Tapi saya lihat dalam kes khusus mengenai jago badminton negara kita, ada pandangan-pandangan yang berbeza. Misalnya, uh, bekas pemain bergu negara, Razif Sidik, membuat kenyataan pada 10 November yang lalu, selepas daripada Menteri menggolong, bahawa kesalahan penggunaan bahan terlarang oleh pemain itu sudah lama berlarutan. Ini tentunya mengejutkan kita. Dan uh, sudah pastilah, kredibiliti sukan, kredibiliti uh, pemain nombor satu, uh, badminton nombor satu negara juga terjejas. Saya tidak nafi soal kita nak berikan pembelaan dan keadilan kepada beliau dan juga kepada mereka-mereka yang lain. Karena pada saya yang penting tu ialah bagaimana kita nak jadikan bidang sukan ini bebas daripada elemen dadah dan sebagainya. Sebab tu saya nak berbalik kepada kenyataan menteri bahawa Adamas ini mesti melakukan saringan yang komprehensif maka satu jaminan mesti diberikan agar tidak ada seorang pun atlet yang terlepas daripada saringan doping ini dan supaya slogan kita memusuhi dadah itu dapat kita terapkan sepenuhnya dalam pindahkan sukan. Kalau tidak, tentunya negara kita berhadapan dengan masalah kredibiliti dan dan juga masalah image yang merosakkan negara. Apatah lagi kepada sukan yang cukup membantu negara kita iaitu sukan badminton. Yang kedua, yang ketiga, yang mempunyai soal program pembangunan bola sepak negara. 050500. Kita tahu uh, sekarang ni sukan uh, PLAFF Suzuki, semalam kita seri dengan Myanmar. Uh, pasukan kebangsaan, Sebelum ini tewas dengan negara perang Syria 02. Tewas pula dengan Vietnam 13. Ini bukan satu perkara yang baik uh, buat negara kita. Saya fikir banyak faktor yang mana kementerian perlu teliti soal kepincangan pasukan kebangsaan dan saya fikir ramai ahli berhormat telah menyatakan pandangan yang yang concern dengan izin yang prihatin terhadap perkara ini. Dalam senarai 22 pemain yang dikeluarkan oleh FM, saya juga heran kenapa pemain-pemain yang hanya memanaskan uh, bangku simpanan Lalu dalam PLFM seperti Safi Sali, Nur Syarul Idlan Taha dipilih menggalas tanggungjawab sebagai penyerang utama. Sedangkan uh, Nur Farhan uh, Muhammad yang prestasinya terbaik sepanjang Liga Super 2014 itu malah dinobatkan penyerang terbaik anugerah bola sepak kebangsaan juga diketepikan. Kita ada seperti gelaran uh, seorang pemain Farhan Roslan umur 17 tahun dia gelar Messi Kedah. Hari uh, dipanggil masuk latihan tim kebangsaan tapi untuk AFF ni juga diketepikan. Kita juga pernah ada tokoh-tokoh seperti uh, Titus James Palani yang Malaysia hantar ke Perancis pada tahun 2000. Bimbing dia. Kabarnya ada bermain di Liga Perancis. Tapi kita tak tahu ke mana tokoh-tokoh ini. Adakah dia hilang terus ataupun ada masalah yang saya fikir kementerian tahu bagaimana status pemain-pemain ini. Jadi saya fikir semua pihak menyatakan pendirian yang begitu positif terhadap sukan uh, bola sepak ini. Dan kita mahu satu perubahan yang, yang serius. Lepas tu saya cadangkan pemilihan pemain yang pertama saya cadangkan saya pemilihan pemain berdasarkan prestasi semasa. FAM mesti mempertimbangkan, kementerian mesti bantu campur tangan dalam hal ini, mesti mempertimbangkan keperluan jurulatih kebangsaan itu disokong oleh panel-panel pemilihan pemain yang benar-benar profesional dan bebas dalam menilai prestasi pemain yang menggalas tanggungjawab bersama pasukan kebangsaan ambil kira pandangan-pandangan peminat dan pemerhati bola sepak misalnya di England, ada inisiatif media melalui The telegraph untuk dapatkan pandangan awam siapakah yang wajib menyertai pasukan kebangsaan melalui online poll mungkin boleh dilakukan supaya minat juga dapat berikan pandangan secara bebas sistem merit de ya. merit saya bagi saya bagi sikit sistem merit de merit pasukan kebangsaan dilaksanakan ke atas pemain kebangsaan yang gagal beraksi cemerlang dalam setiap perlawanan antara ya, bangsa kita harus berhenti memfokuskan kepada ganjaran jika menang sebaliknya fokus kepada apa hadiah jika kalah Program pembangunan bola sepak di kampung dan desa Penumpuan pada bakat-bakat Tersembunyi di kampung-kampung dan di desa-desa Bukan sekadar tertumpu di kawasan bandar Melalui liga-liga yang dianjurkan Scout team Team yang nak cari ini juga perlu turun Ke daerah-daerah ceruk untuk mencari bakat Bukan sekadar melihat prestasi di liga sekolah-sekolah Liga IPT semata-mata Silakan keluarganya Ya sila Terima kasih Datuk Speaker Terima kasih Bukit Katil. Eh uh, apabila saya mendengar